Okay guys, so kembali lagi kita. So agak-agak ni aku beli apa ni? Okay, memandangkan kelas aku belajar kat UMP, dia dah tak ada kelas face to face. Memandangkan kita ada COVID sekarang ni, so kelas aku dah tukar jadi kelas online lah kan. So untuk kelas online ni, bila kita ada kat rumah, bila kita belajar kat rumah, aku dah terbiasa sebab dekat UMP aku duduk dekat dalam, dekat apa orang panggil, dekat kamsis. Aku dah terbiasa pakai dia punya apa nama tu, dia punya tempat cucuk tu tau, apa, papan Memo untuk kita tempat cucuk. So sekarang ni bila aku belajar kat rumah, aku selalu kalau ada incoming quiz aku letak kat situ, incoming test aku letak kat situ, incoming assignment aku letak kat situ. Lepas tu aku macam aku susun tepi, yang mana yang incoming, yang akan datang aku akan cabut, aku letak tengah. So aku akan fokus benda tu tau. So bila aku dah biasa dengan benda tu, aku duduk rumah, aku tak ada benda tu, aku jadi macam tak boleh tau. So disebabkan tak boleh itulah, inilah dia, aku beli apa nama dia, sticky, bukan sticky, memo board, pin board, dari Shopee. Kedai dia nama Huanyi ke apa, aku pun tak ingat. So tak apalah, jom kita tengok. Okay guys, so inilah dia memo board tu. Stiker fragile atas bawah. Packaging dia fully bubble wrap, lucu-lucu sekalipun kita ada bubble wrap. Kita tengok sini dia ada bubuh cardboard maybe untuk cover. Yap. Okay, so apa lagi? Jomlah buka. Buka dia memo. Malas nak buka betul-betul sebenarnya ni, tapi aku nak buka betul-betul sebenarnya ni, tapi dia selotip ni buatkan aku jadi malas lah. Selotip dia pun neat boy, apa orang kata, sangat kemas selotip dia boy punya. Dia punya, kita tengok tu, mana tak ada selotip tak ni. Ada selotip. Ya Allah, aku ini yang aku tak suka ni. Mana nak buka sebenarnya ni? Koyak juga bang. Ok, ni ada. Yap, aku jumpa satu dan tolong lah. Oh, dia ada apa? Dia ada dengan benda lain lah bos. Ye lah sangat. Mana shoot dia punya ni? Bertindak lagi bos. Aku mana ni? Oh, ini atas dia. Got one side. Ya. Okay. So for now kita akan potong bahagian yang ni. Kita balik, and then everything. Then ni ada satu link. Why are you connecting to each other boy? Dekatkan.
Weh, dia punya balutan ni memang kemas betul. Untuk orang yang suka buka kotak elok, memang tak suka lah. Sebab kemas sangat. Itulah kisah jangan buka elok-elok ni sebab takut kadang kita nak pakai kan. Ni dah besar ni. Lalu dapat saya besar ni. Ustaz ni dia harus buka. Jeng jeng jeng. Jeng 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 jeng. Ya. Dapat lagi satu geng. Pasti. Alamak. Aku lekat kat situ sebab nanti aku nak kena gumpal-gumpal dia kan. So lalang nak gumpal-gumpal dia tu. Deng. Lagi. Tengok ni dah tak apa pun. Ada dah ni. Ada lagi. Okay, so geng, sekarang aku dah buka sikit. Korang boleh nampak dia balut, dia tape dengan apa nama kotak benda ni. Sekejap aku nak buka dia juga. Aduh, terkoyak. Aduh, hai. Sayang. Okey. Wih, bapak besar dia punya. Wih, alamak. Sekejap bila sekali tu. Aku tak pasang bila sekali. Okey, so lepas tu kita ada cardboard. Dan kita still ada, kalau nampak ada plastik lagi. Ada balutan lagi. So kita buka dia. Sekejap. Buka ini, buka aku koyak ni. Aku tak tahu. Plastik dia apa orang kata? Weh, tak nampak. Plastik dia ni sangat lah. Nipis sangat lah untuk yang ni. Memang khas untuk balut cala-cala je kot. Maksudnya lah. Sebab memang aku nak cabut dengan selotip pun susah. Dia akan terkoyak-koyak. Okay kan, so inilah dia pop notice board aku. Size dia 60cm 90cm. Sini dia apa ni, 60cm 60cm 90cm, 2 kaki kali 3 kaki, pop notice board.
So ui, alah, belakang ni geng, dia pakai belakang dia untuk cover kot. Sekejap, nampak tak? Aku cabut selotip pun goyak geng. Alah, semuanya menyesal aku cabut selotip tu. Mana aku nak tahu dia nak goyak. Aduh, perah. So inilah dia, barang sampai dalam keadaan baik tapi rosak masa aku buka. Hi, consider following and subscribing all my social media below, and also follow my Facebook gaming page on Facebook, Depiko Gaming. In order to do so, I will show you how. Let me change to the browser. Okay, open your browser, search for Facebook, and then for your application, just log in and then search for Depiko Gaming. And this is my page. And wait a second, let me view as visitor. And here you go. You can help me by pressing the following button, but the follow button and the like button. Also, you can go to the live tab on the side and press any video and just type !notify. Thank you so much. Goodbye. See you next time.